Salam sejahtera dan salam Sarawakku sayang. Bersama saya Janet Bennett dalam buletin UKAS edisi malam 28 Ogos 2020. Berita utama. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak hari ini memutuskan semua warga negara Malaysia yang masuk ke Sarawak dari Semenanjung, Sabah dan Labuan dibenarkan tanpa perlu menjalani kuarantin berkuat kuasa 1 September 2020. Timbalan Ketua Menteri Merangkap Pengurusi JPBN Sarawak, Datuk Ahmad Douglas Unggak Mbas berkata, bagaimanapun mereka dikehendaki untuk mengisi e-health declaration form. Jelasnya, semua sektor penerbangan keluar dan masuk ke Sarawak juga akan beroperasi seperti biasa berkod kuasa 1 September 2020. Kumpulan kedua ialah dari Semenanjung, Sabah dan Labuan, semua warga negara Malaysia semua warga negara Malaysia kita Sarawak tu warga negara Malaysia yang masuk ke Sarawak dari Semenanjung, Sabah dan Labuan dibenarkan masuk tanpa perlu menjalani kuarantin tanpa perlu memohon apa-apa permit itu mana dia keluar masuk seperti biasa kita pergi Kuala Lumpur dan balik ke sini Walaupun ia pergi satu minggu, kita tak korentin sesiapa. Cuma sebagai satu kualan, mereka perlu mengisi E-HEL, Borang e Declaration Form. Ini penting. Bercakap dalam sidang media harian COVID-19 di Kuching hari ini, beliau menambah manakala bagi kemasukan dari luar negara, semua warga negara Malaysia yang balik dari luar negara perlu menjalani kuarantin wajib selama 14 hari di pusat kuarantin yang telah disediakan mulai 1 September 2020. Tambahnya, ujian COVID-19 akan diambil dua kali iaitu pada hari kedua dan ke-10 dan kos penginapan kuarantin dan kos ujian COVID-19 untuk rakyat Sarawak akan dibayar oleh kerajaan Sarawak. Manakala bagi rakyat bagi yang bukan rakyat Sarawak, mereka akan membayar sendiri kos kuarantin dan kos ujian COVID-19. Dalam pada itu, Dato' Ahmad Douglas Unggah memberitahu, hari ini Sarawak merekodkan satu kes positif COVID-19 dilaporkan di daerah Bintulu, melibatkan seorang lelaki warga Filipina. Jelasnya, menerusi kes import itu, ia menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak meningkat sebanyak 697 kes. Berita seterusnya Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari dan Datuk Abang Haji Openg menerima kunjungan hormat daripada Ketua Pegawai Eksekutif Sarawak Media Group SMG Suhaimi Sulaiman di pejabatnya di Kuching hari ini. Kunjungan tersebut adalah susulan pelantikan beliau sebagai Ketua Pegawai Eksekutif SMG yang baharu. Sebelum ini Suhaimi merupakan mantan pengurusi bernama. Turut mengiringi kunjungan tersebut adalah pengurusi SMG Datuk Nur Hayati Ismail dan ahli-ahli pengarah SMG. Laporan selanjutnya dari Bakam Miri. Adun Lambe Ripi berkata, teknologi digital memainkan peranan penting dalam kehidupan terutamanya dalam memudahkan urusan seharian. Jelas beliau untuk itu ianya perlu digunakan dengan sebaik-baiknya. Oleh yang demikian, kita setiasa menyokong Usaha pihak sekolah untuk menedahkan ya, para pelajar terhadap pembelajaran menggunakan teknologi ya, IT ini dan juga ada sudah pasti harapan kita ialah para pelajar akan mendapat manfaat yang lebih banyak ya, dan pengetahuan yang lebih luas menggunakan teknologi. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis pelancaran Smart One di SJKC Hua Bakam. Pada majlis itu, Ripin telah meluluskan peruntukan sebanyak RM10,000 untuk pihak sekolah itu. Manakala di Serian, Adun Bukit Semunja John Ilus menyempurnakan majlis serah tapak projek menaik taraf Jalan Kampung Kakai, Kakai Selatan, Lorong Sungai Angkam hari ini. Menurut beliau, ia merupakan projek transformasi luar bandar RTP di bawah Dun Bukit Semunja dan dijangka siap pada Disember 2020. Jelasnya skop projek tersebut ialah meliputi naik taraf jalan dalam kampung sepanjang 922 meter dan menurap jalan dalam kampung sepanjang 1314 meter. Laporan selanjutnya dari Debak. Adun Saribas, Muhammad Razi Sitam berkata, pelbagai jenis bantuan telah diwujudkan bagi membantu pelajar menyambung pengajian mereka ke peringkat lebih tinggi. Jelasnya antaranya bantuan dari Yayasan Sarawak dan Baitumal. Beliau berkata demikian semasa majlis sumbangan insentif kepada pelajar yang ditawarkan ke universiti awam sesi 2020-2021 di SMK Saribas Debak hari ini. Pada majlis tersebut Muhammad Razi menyampaikan insentif kepada 26 orang pelajar yang telah mendapat tawaran ke universiti awam. Sekian bersama saya Janet Bennett dan kru penabditan untuk dapatkan berita-berita terkini Sarawak setiap hari layari UKAS Channel di YouTube atau melalui Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram Buletin Ukas. Salam Ukas!